왜 맞냐? 진짜? 응? 헬로 와서 왓썹 가이즈. 나무 자다 건데 니 뭐 할리. 말랑 님 banyak mas teh. Kita kira berapa malam ni? Satu. Ini dua. Mas teh lagi. Ada lagi. Mana? Show show. Ya. Anjir, show show. Cepat ah. Ini motor. Ah. Je alti je cool down. Ha, ketemu je cool down tu kan. Jaga je alti balik. Mas teh lagi. 4 biji dah. Okay. Kacau dua tiang ni. Jaga je flicker. Ni Subaru lah. Lagi lebih je lah, 5. Poning lah macam ni, poning. Comel kan cik. Lembo, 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 lembo. Bawa bersia-sia. Nakal lah kan, nakal kan. Eh, maybe, maybe. How do I? Tak hijau lagi lalu. Tak hijau lalu. Kena stand by semua kamera. Ui, lalu kan lagi. Mustang lagi. Everywhere Mustang. Hello. Aku nak dengar kod fokus ni. Kod fokus ni dekat. Tak boleh. Tengok, tengok. Sini bisik. Marah. Kejap, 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 kejap. Ah, itu dia. Itu dia. Mari dah, mari dah. Dengan Jinja. Aduh. Kita close up tengok dekat sikit. Jenjen master yang datang tu. Jenjen master yang datang. Berapa biji ada tu? 1, 2, 3, 4, 5, 5, 5, 5, 5. Malam ni malam masa kau. Woo! Banyak gila. Weh, banyak. Banyak. Ha kau? Tak kira kira lah. Kira ada. Woo!
dah turun siap. Gila dia KL turun tu. Gila geng-geng ni merata ni. Mantap hari tu gila tu heboh. Syuang. Thank you.
Lagi, semua dah berlari. Lampu biru dah masuk dah. Mana? Tadi ada pusing belakang, nampak? Ya, nak berdua. Run. Jauh dah. Jauh dah semua.